itulah Bukit Rumbung ni lah. Dia turun tu macam tu. Betul. 50 pasukan pemanah yang turun 44. Dia lima teratur tu kan? Betul, 54 yang turun. 46 yang 44 yang turun, bagi 6 atas tu. Itu yang jadi kalang kabut habis. Tak apa, sekarang kita pergi kumpul kat Ustaz Adi. Ustaz Adi akan cerita. Jom. Baik jemaah sekalian, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Pertama sekali tak henti-hentinya kita bersyukur dan berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala, di mana pada pagi hari ini alhamdulillah kita semua telah diizinkan oleh Allah untuk berdiri di hadapan gunung surga Allah Subhanahu wa taala. Gunung surga di sekali Jabal Uhud, mulai daripada hujung kiri sehingga hujung kanan jauh di sana. Gunung Uhud ini jemaah sekalian 1050, tinggi 1050 meter dan panjangnya 9 km. Gunung Uhud ini agak kemerah-merahan jemaah sekalian. Di dalam sejarah disebutkan bekas daripada darah-darah syuhada Uhud, terutama sekali darahnya Rasulullah dan darah bapanya Nabi Muhammad, Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib. Gunung Uhud ini yang dikatakan oleh Nabi SAW, Uhud jabalun min jibalil jannah. Gunung Uhud adalah salah satu di antara gunung yang ada di dalam surga. Gunung Uhud ini yang dikatakan oleh Nabi SAW, Uhud yang mencintai aku dan aku pun mencintai Uhud. Inilah Gunung Uhud sekali. Kita pun sekarang bisa berkata, kami mencintaimu, semoga engkau mencintai kami Uhud. Jemaah yang kami muliakan, peperangan Uhud ini adalah peperangan cinta jemaah sekalian. Kenapa peperangan cinta? Karena Rasulullah SAW bersama dengan sahabat pada waktu itu, mereka tidak mau tahu apa yang berlaku di tempat ini. Apakah lehernya dipotong oleh kafir Quraisy, badannya dipotong kecil-kecil oleh kafir Quraisy, dagingnya dimakan oleh burung-burung, semua mereka tidak mau tahu. Karena mereka semua sudah dijanjikan surga oleh Allah Subhanahu wa taala. Peperangan Uhud ini adalah peperangan cinta jemaah sekalian. Apabila Rasulullah SAW mendengar ada 3.000 orang kafir Quraisy yang akan datang di Madinah, yang pertama ingin membunuh Nabi SAW, ingin membunuh para sahabat dan menghilangkan agama yang dibawa oleh Nabi SAW. Maka Rasulullah SAW mengumpulkan 1.000 orang untuk melawan 3.000 orang kafir Quraisy. Sebelum sampai di tempat ini jemaah sekalian, Rasulullah SAW bermusyawarah dengan seluruh sahabatnya bagaimana cara menghadapi musuh yang banyak. Rasulullah cadangkan, wahai seluruh sahabatku, lebih baik kita menghadapi musuh di dalam kota Madinah, lebih baik kita menghadapi musuh di dalam kota Madinah, supaya wanita ini nanti bisa bantu kita. Wanita ambil batu, naik ke atas atap rumah mereka, lalu saja orang kafir Quraisy mereka bisa melemparkan batu di atas kepala mereka. Tapi arahan daripada Nabi SAW tadi diterima oleh generasi muda pada sahabat-sahabat pada waktu itu mengatakan, ya Rasulullah, lebih baik kita menghadapi musuh di luar kota Madinah, di sini, agar tidak mengganggu wanita-wanita kita nanti. Arahan Rasulullah tadi diterima oleh sahabat. Apakah Rasulullah marah? Tidak. Rasulullah kirim, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Rasulullah mengatakan, baik, peperangan Uhud ini adalah peperangan cinta jemaah sekalian. Dalam perjalanan daripada Masjid Nabawi ke Gunung Uhud ini jemaah sekalian, keluarlah 300 orang yang munafik pada Nabi SAW. Jadi yang tiba di tempat ini hanya 700 orang saja untuk melawan 3.000 orang kafir Quraisy Mekah. Apabila tiba di tempat ini jemaah sekalian, 50 pasukan pemanah diletakkan oleh Nabi SAW di atas gunung yang ada di belakang daripada jemaah sekalian, gunung kecil ini. Inilah gunung rumah. Gunung rumah. Dan dinasihat oleh Nabi SAW, menang atau kalah kita dalam peperangan Uhud, jangan sekali-kali tinggalkan tempat sebelum datang perintah saya kedua kali, kata Nabi. Mereka mengatakan, baik ya Rasulullah. Datangnya musuh ada dari sana. Apabila datang musuh yang begitu hebat, terutama sekali pasukan berkuda yang dibawa pimpinan Khalid bin Walid, bukannya 700 orang takut jemaah sekalian, justru mereka mengatakan, wahai musuh Allah, silakan maju, kami akan berhadapan dengan Allah. Ternyata jemaah sekalian, Khalid bin Walid sebagai pemimpin pasukan berkuda pada waktu itu sudah mengetahui ada 50 pasukan pemanah yang diletakkan oleh Nabi SAW. Maka Khalid bin Walid mengatakan, wahai seluruh sahabatku, semua tunggu di sini, jangan terlalu bergerak kemana-mana.
biarkan saya dengan pasukan berkuda membunuh 50 pasukan pemanah. Apabila kami berjaya membunuh 50 pasukan pemanah, kami akan naikkan bendera dan saudara-saudara boleh masuk untuk membunuh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi Khalid bin Walid adalah orang hebat sebelum masuk Islam, dan orang lebih hebat lagi apabila dia sudah masuk dalam agama Islam. Maka Khalid bin Walid mengatakan, wahai saudara-saudara yang datang dari Makkah, kumpulkan semua harta itu, serahkan kepada kami pasukan berkuda. Dengan pasukan berkuda ini kami akan bawa semua harta melempar hadapan mereka. Tujuannya apa? Mudah-mudahan 50 pasukan pemanah itu turun meninggalkan tempat itu karena barang harta. Khalid bin Walid apabila dia sudah meletakkan barang, Khalid bin Walid pusing belakang sana. Khalid bin Walid jalan terus sedikit-sedikit tengok belakang, jalan lagi tengok belakang, jalan lagi tengok belakang. Tujuannya apa? Khalid bin Walid ingin tahu apakah 50 pasukan pemanah terpengaruh dengan barang mereka tinggalkan atau tidak. 40 orang turun jemaah sekalian. 10 orang mengatakan, jangan kita tinggalkan tempat ini sebelum datang perintah Rasulullah kedua kali. Tapi 40 orang jawab, ghanimah harta. Bila lagi kita bisa mendapatkan harta banyak seperti hari ini? Apabila Khalid bin Walid sudah mengetahui ada yang turun, maka Khalid bin Walid sudah senyum dari jauh. Dia datang dari belakang. Dia membunuh 10 orang tak turun dan juga membunuh 40 orang yang turun. 50 mati ditambah dengan 20 orang. Jemaat yang kami muliakan, sebenarnya peperangan Uhud ini tidak akan terjadi jemaah sekalian kalau seandainya tidak ada dendam dari seorang wanita bernama Hindun. Hindun inilah jemaah sekalian yang berkeras kepala jemaah sekalian. Karena dalam peperangan pertama, peperangan Badar, banyak sekali keluarga Hindun terbunuh oleh umat Islam pada waktu itu. Bapak saudaranya, adiknya, saudara-saudaranya, banyak sekali terbunuh. Maka Hindun inilah yang berkeras kepala untuk datang ke Madinah membalas dendam kepada umat Islam, terutama sekali Rasulullah dan para sahabat. Sebelum datang tempat ini jemaah sekalian, Hindun tadi berjumpa dengan suami beliau Abu Sufyan. Sebelum Abu Sufyan masuk Islam, Abu Sufyan masih kafir lagi jemaah sekalian. Dia mengatakan, wahai suamiku tercinta, bantu saya, tolong kerahkan semua orang Mekah pergi ke Madinah untuk membunuh Rasulullah, sahabat, dan menegakkan agama di bawah. Apa jawaban suaminya jemaah sekalian? Jangan, kita tak sanggup untuk melawan Muhammad. Abu Sufyan berkata seperti itu, masih dalam keadaan kafir. Kita tak sanggup untuk melawan Muhammad karena Muhammad dibantu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi Hindun jemaah sekalian tak berkeras. Dia mengatakan, kalau seandainya kamu tak mau ikut, biarkan saya sebagai seorang wanita yang arahkan semua kafir Quraisy Mekah pergi ke Madinah untuk membunuh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan para sahabat. Tapi sebelum datang ke tempat ini jemaah sekalian, Hindun tadi berfikir, tidak mungkin saya sebagai seorang wanita dapat membunuh orang-orang hebat dalam agama Islam. Maka Hindun tadi mencari seorang budak bernama Wasi, berkulit hitam dan berbadan tinggi. Dilatih oleh Hindun untuk melepaskan anak tombak jemaah sekalian. Apabila sudah selesai dilatih, maka Hindun tadi mengatakan kepada Wasi, wahai Wasi, dalam peperangan Uhud saya tugaskan kamu hanya satu manusia saja, yaitu Hamzah bin Abdul Muttalib. Apabila kamu berjaya, yang pertama akan kumerdekakan kamu, yang kedua akan kuberi hadiah 100 onta yang gemuk-gemuk, yang ketiga kami akan hamparkan kasur, semua wanita akan tidur, kamu tinggal pilih wanita yang kamu sukai untuk tidur bersama-sama bagaikan suami dan istri. Inilah kejahatan daripada seorang wanita bernama Hindun. Maka Wahsy tadi siang dan malam melatih dirinya, dan itu yang terjadi. Pada waktu Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib membunuh satu persatu sebagai singa pada pasti jemaah sekalian, maka Wahsy tadi mencari peluang untuk melepaskan anak tombak kepada Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib. Apabila sudah dekat jemaah sekalian, Wahsy tadi mengangkat anak tombaknya dan melemparkan ke arah Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib, kena ke bawah pusarnya Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib. Apabila Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib terasa sakit jemaah sekalian, Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib berteriak, ya Allah, coba lihat orang kafir Quraisy memperlakukan kasar terhadap bapak saudara Nabi. Apabila sudah diyakini mati jemaah sekalian, maka datanglah Hindun dengan kasarnya jemaah sekalian. Dia menginjakkan kaki yang kotor kepada jasad Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib. Bukan itu saja jemaah sekalian, Hindun tadi mengeluarkan pisau daripada kantongnya. Dia memotong hidung dan telinga Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib. Hidung dan telinga ini jemaah sekalian dipotong kecil-kecil lagi oleh Hindun tadi, dibagikan kepada wanita-wanita untuk dijadikan anting dan kalung pada waktu itu. Bukan itu saja jemaah sekalian, Hindun tadi mengeluarkan pisau lebih tajam lagi.
Dia membelah perutnya Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib, ditarik jantungnya jemaah sekalian. Selepas itu dia mengambil satu kumpulan daging, dipotong kecil-kecil oleh tadi. Dia mencoba untuk masukkan ke dalam mulutnya, tapi Allah tidak merela daging yang mulia masuk ke dalam mulut seorang wanita bernama Hindun, lalu dia muntah semula sekali. Satu orang mengatakan, kenapa kita biarkan jasad yang mulia ini dihancurkan oleh seorang Hindun? Kenapa tidak kita memberitahukan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam? Maka satu orang pergi berjumpa dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Apabila sahabat tadi berjumpa dengan Nabi jemaah sekalian, sahabat tadi hanya memeluk Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, tidak berkata satu kalimat pun. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengatakan, kenapa engkau menangis wahai saudaraku? Dia pun tidak menjawab, dia menangis. Akhirnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengatakan, saya tahu kamu tak pernah menangis seperti ini, tolong ceritakan kepada saya apa sebenarnya berlaku. Sambil memeluk Nabi, sahabat tadi mengatakan, ya Rasulullah, bapak engkau sudah mati ya Rasulullah. Hamzah sudah mati ya Rasulullah. Hidung dan telinganya sudah tak ada lagi ya Rasulullah. Perutnya sudah dibelah, jantungnya sudah ditarik, dagingnya sudah dipotong kecil-kecil. Apabila Rasulullah SAW mendengar seperti itu, Rasulullah SAW berteriak, ya Allah. Coba lihat orang kafir Quraisy memperlakukan kasar terhadap bapak saudara saya. Maka sahabat tadi mengatakan, ya sahabatku, tolong bawa saya ingin berjumpa dengan bapak saya, tolong bawa saya. Maka Rasulullah SAW lari dari sana bersama dengan sahabat. Ini Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib. Di sini Rasulullah tidak mengenal lagi ayahnya. Maka Rasulullah SAW bertanya kepada sahabatnya, wahai sahabatku, mana ayah saya? Ya Rasulullah, di depan engkau itulah ayahmu ya Rasulullah. Apabila Rasulullah mengetahui ayahnya yang dia tidak kenal lagi sekali, maka Rasulullah SAW turun dan memeluk Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib sambil menangis, sambil berteriak lagi yang kedua kali, ya Allah, ya Allah. Coba lihat, orang kafir Quraisy menghancurkan seluruh tubuh bapak saya. Maka Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib, Rasulullah SAW mengambil daging yang dimuntah oleh tadi, dimasukkan semula ke dalam perut ayahnya. Itulah matinya Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib 43 tahun selepas terjadinya peperangan ini. Pada waktu itu ada banjir yang besar sekali. Banjir itulah yang mengangkat semua jasad-jasad di sini, termasuk jasad Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib. Subhanallah, daging yang dimuntah oleh Hindun tadi masih bergerak lagi, darah masih mengalir lagi, padahal 43 tahun terjadinya perang ini. Tapi jemaah sekalian, ada satu wanita hebat di sini jemaah sekalian. Ada satu wanita hebat di sini. Wanita ini tidak memiliki harta apapun untuk membantu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dalam peperangan Uhud. Tapi dia masih bangga mempunyai ayah, masih bangga mempunyai suami, masih bangga mempunyai putra. Ketiga-tiganya dikirim bersama dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, dan ketiga-tiganya mati dalam perang Uhud. Apakah wanita tua ini marah jemaah sekalian? Tidak. Apabila sudah selesai peperangan, semua yang hidup balik kembali rumah, dia selalu menghalau. Apa yang dia tanya? Bagaimana dengan Rasulullah? Bagaimana dengan Rasulullah? Bagaimana dengan Rasulullah? Satu orang mengenal bunda berkata, kenapa engkau tanya Rasulullah? Kenapa kau tidak tanya ayah kamu sudah mati? Kenapa kamu tidak tanya suami kamu sudah mati? Kenapa kamu tidak tanya anak kamu sudah mati? Apa jawaban wanita di jemaah sekalian? Saya tidak ada urusan dengan mereka. Saya tidak ada urusan dengan ayah saya. Saya tidak ada urusan dengan suami saya. Saya tidak ada urusan dengan anak saya. Karena ketika-tiganya berdiri di depan pintu surga, akan menarik tangan saya untuk kami berempat masuk dalam surga Allah Subhanahu. Jangan tanya saya tentang bapak saya. Jangan tanya saya tentang suami. Jangan tanya saya tentang anak. Ketiganya saya sudah korbankan untuk agama Islam. Dan ketika-tiganya akan menunggu saya di depan pintu surga nanti, akan menarik tangan saya, kami berempat masuk bersama-sama di dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Jemaah yang akan muliakan, sebenarnya banyak cerita tempat ini jemaah sekalian. Karena kami bertiga, kami mohon kesediaan salah satu di antara Al-Fadhil Ustaz untuk menyampaikan di depan hati. Sekian dari saya, sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Yang saya muliakan Al-Fadhil Ustaz Abdul Hadi, Ustaz Amin, staf kaki tangan, dan juga tuan-tuan guru, datuk-datuk, haji-hajah, muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian.
Ya, Alhamdulillah pada waktu ini kita berada di Uhud, mengimbau kembali peristiwa Uhud ini berlaku pada tahun ketiga Hijrah. Ketika mana pada berlakunya peristiwa ini berlakunya pada bulan Syawal. Dan kenapa berlakunya peristiwa ini? Kerana begitu marahnya golongan musyrikin pada waktu itu. Setahun sebelumnya mereka telah kalah dalam peperangan yang sangat memalukan kehidupan mereka. Dan dari kalangan pemimpin mereka pada waktu itu ramai yang mati, hingga menyebabkan Abu Sufyan bersama dengan isterinya Hindun telah membuat satu pakatan yang begitu besar jumlahnya, itu seramai 3,000 orang. Dan berita ini akhirnya telah sampai kepada pengetahuan baginda sallallahu alaihi wasallam apabila Abbas yang pada waktu itu berada di Mekah telah menghantar utusannya untuk memintas tentera musyrikin yang dalam perjalanan menuju ke bumi Madinah pada waktu itu. Abbas menghantar risikan, yang mana risikan ini hanya memakan masa 3 hari sahaja perjalanan untuk memberitahu kepada baginda sallallahu alaihi wasallam seramai 3,000 golongan Quraisy sudah bersiap sedia untuk menentang kaum muslimin. Maka pada waktu itulah bermesyuaratlah Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagaimana yang disebut oleh Al-Fadhil Ustaz Abdul Hadi tadi, membincang apa yang perlu nak dilakukan. Pada awalnya Nabi minta supaya dari kalangan umat Islam supaya mereka bertahan sahaja di bumi Madinah kerana jumlah pada waktu itu ramai sahaja. Dan pada awalnya sebahagian daripada sahabat juga bersetuju. Namun mereka yang tercicir dalam peperangan Badar mulai rasa tidak senang kerana mereka menunggu-nunggu tahap ini. Mereka berkata kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, sesungguhnya kami senantiasa berdoa kepadamu ya Allah. Kami minta kepada Allah supaya kami dapat menyertai peperangan sebagaimana sahabat-sahabat kami yang telah pergi dalam peperangan Badar. Ini yang kami harapkan. Jadi kami mengharapkan agar peperangan ini kita terus menuju keluar untuk menentang mereka dan tidak sekali-kali kita bertahan di tempat ini." Dan ini juga disokong oleh Sayyidina Hamzah pada waktu itu. Dan pada waktu itulah Nabi keputusan mesyuarat dibincangkan, dan keputusan yang dibuat apa dia? Iaitu mereka akan menyerang golongan Quraisy. Nabi SAW menyatakan kepada kaum muslimin bahawa Nabi telah bermimpi tentang 3 perkara. Yang pertama, Nabi bermimpi tentang bagaimana Nabi menyembelih lembu jantan. Dan dalam mimpi tersebut Nabi diperlihatkan bagaimana pedang yang bersama dengan Nabi SAW dalam keadaan bengkok pada waktu itu. Dalam mimpi tersebut dilihatkan bagaimana Nabi menyatakan bahawa dia telah memakai baju besi pada waktu itu. Dan Nabi menceritakan kepada para sahabat tentang maksud mimpi itu. Nabi menyatakan tatkala aku menyembelih lembu jantan, itu menggambarkan akan ada dari kalangan sahabat yang gugur syahid dalam peperangan. Bertakbir sahabat Allahu Akbar kerana mereka inginkan itu yang mereka inginkan. Kemudian Nabi memaklumkan lagi bahawasanya pedang yang bersama pada waktu itu dalam keadaan belok. Nabi menggambarkan bahawa akan ada satu daripada keluarga rapat yang akan juga mati syahid. Bertakbir lagi sahabat. Dan apabila Nabi memberitahu kepada sahabat tentang Nabi memakai pakaian besi, memberi maklum kepada Madinah akan kekal terus milik kita. Dan ini merupakan berita gembira buat kita. Dan ketika mana Nabi dalam perjalanan di sini, tentera Islam pada awalnya seramai 1,000 orang, tiba-tiba telah 300 telah dibawa lari. Kenapa? Abdullah Ubay yang pada awalnya bersetuju dengan Nabi untuk mempertahankan Madinah dengan cara bersembunyi saja, tiba-tiba Nabi merubah perkiraan. Mula mereka merasa takut. Lalu mereka mengajak dari kalangan mereka yang 50-50 pada waktu itu untuk tidak bersama dengan kaum muslimin. Maka 300 orang lari pada waktu itu. Dan Nabi sampai di medan peperangan ini seramai 700 orang. Kaum musyrikin 3,000 orang yang diketuai oleh Abu Sufyan. Kemudian Abu Sufyan telah mengaturkan strateginya pada waktu itu dengan melantik Khalid bin Walid sebagai tentera berkuda, dibantu oleh Ikrimah bin Abu Jahal. Semasa dalam perjalanan daripada Mekah menuju ke Madinah, dia sampai di satu kawasan yang dinamakan Al-Abwa. Kita ingat tak nama Al-Abwa? Abwa ini tertanam di jasad bonda baginda sallallahu alaihi wasallam. Kerana marahnya Hindun kepada baginda sallallahu alaihi wasallam, dia minta kepada kaum Quraisy supaya digali balik Abwa itu, digali kembali kubur Aminah
Supaya apa? Supaya membalas dendam tentang kematian ayahnya Utbah pada waktu itu. Tapi cadangan itu ditolak oleh golongan musyrikin kerana perbuatan ini sangat jahat, kata dia, dan akan menyebabkan kemarahan yang lebih besar, kata dia. Dan akhirnya perkara apa yang dibuat, yang dirancang tak berlaku. Dan sampai saja di sini Nabi juga telah mengatur beberapa panji. Yang pertama, Nabi telah meminta kepada dari kalangan Muhajirin Mus'ab bin Umair untuk memegang panji itu semua. Kemudian bagi golongan Ansar diwakili oleh kumpulan Aus, Nabi minta kepada Usaid untuk memegang panji itu semua. Kemudian bagi dari kalangan Khazraj, Nabi minta Hibbah bin Munzir untuk memegang panji itu semua. Dan Nabi minta di kawasan bukit yang kita nampak di belakang itu, Nabi minta Abdullah bin Jubair untuk berada di puncak itu bersama dengan kumpulan pemanah. Bagi menaikkan semangat umat Islam yang baru saja kehilangan 300 orang, Nabi mula berkumpul tentera muslimin pada waktu itu. Nabi telah menyatakan kepada kaum muslimin, siapakah dari kalangan kamu yang mana pada waktu ini sanggup untuk menjalankan amanah pedang ini? Lalu dari kalangan sahabat bangun, antaranya Sayyidina Umar bangun, Zubair bin Awam bangun untuk nak minta pedang tersebut. Tiba-tiba seorang lelaki yang bernama Abu Dujana telah bangkit bersama dengan kumpulan tersebut, dan Nabi memilih Abu Dujana. Menyebabkan pada awalnya dari kalangan sahabat seolah-olah kenapa Nabi memilih Abu Dujana, tapi mereka yakin apa yang Nabi buat pastinya ada suatu perkara yang terselit dalam kisah tersebut, dalam apa yang Nabi membuat putusan. Lalu Abu Dujana tanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, apakah amanah pedang ini? Nabi kata, tetap musuh sampai belok pedang ini. Nabi kata, Abu Dujana kata, insya-Allah aku yakin aku akan melakukan apa yang diamanahkan oleh pedang ini. Dan pedang tersebut dinamakan Al-Abd. Kemudian Nabi menghulur pedang Nabi yang kedua, iaitu Zulfikar. Nabi menyerahkan kepada Sayyidina Ali untuk bertarung dalam peperangan ini. Abu Dujana dikenali dengan seorang lelaki yang cukup hebat dalam berperang. Ketika mana dia mendapat pedang tersebut, dia berjalan dalam keadaan sungguh. Nabi kata sungguh perbuatan ini, jalan ini adalah jalan yang sangat dibenci oleh Allah, tapi dalam peperangan ini adalah jalan yang menakutkan musuh, kata baginda sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Abu Dujana mengambil serban yang berada di sisinya. Serbannya pada waktu itu berwarna merah, dan dia memelilit di kepalanya dipakai. Orang kata Abu Dujana tatkala memakai pedang, memakai serban ini, pastinya akan ada orang yang akan dibunuh, pastinya dia akan menentang musuh habis-habisan. Itu Abu Dujana. Lalu Zubair bin Awam yang pada awalnya tidak bersepuas hati, tak selesa dengan permintaan apa Nabi menyerahkan kepada Abu Dujana, mula melihat pergerakan Abu Dujana, sebab dia yakin Nabi takkan sia-sia memberikan pedang ini kepada Abu Dujana. Diikut Abu Dujana ketika mana dalam medan peperangan tersebut. Rupa-rupanya bila dilihat, Abu Dujana memang dalam keadaan yang bersungguh-sungguh dalam menentang musuh Allah. Sampai satu keadaan Abu Dujana bergerak begitu jauh, dan dia pun nampak daripada jauh Abu Dujana sedang mengangkat pedang pada waktu itu. Tiba-tiba pedang yang berada di atas berhenti di tahap itu saja, dan dia pun tidak dapat melihat Abu Dujana kerana musuh mulai ramai. Dan setelah daripada peperangan itu, Abu Dujana berjumpa dengan Zubair Al-Awam, dan Zubair bertanya kepada Abu Dujana, pasal apa tadi? Aku sebenarnya, dia beritahu, aku sebenarnya antara orang yang tidak bersetuju, rasa macam tak puas hati Nabi memilih kamu. Tapi setelah melihat bagaimana kamu menentang musuh Allah, aku yakin memang tepat Allah memberikan, Rasulullah telah memberikan pedang ini kepada kamu. Cuma aku nak tanya satu perkara, kenapa ketika mana kamu menentang musuh Allah, kamu dah sampai di barisan yang sana, aku nampak kamu sedang mengangkat pedang itu, dan kamu berhenti dalam keadaan senyap. Pasal apa? Kata Abu Dujana, tatkala aku datang, aku dapat menerima pedang Allah, aku dapat menerima pedang yang diamanahkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Aku begitu berasa takjub, aku begitu berasa tak sabar untuk nak menentang musuh Allah. Aku begitu bersemangat sekali. Dalam keadaan aku menentang musuh Allah, aku mengambil amanah untuk menentang musuh. Sampai satu kali rupanya aku tak sedar aku dah berada di barisan hujung sekali barisan musuh. Dan pada waktu itu strategi yang dibuat oleh golongan musyrikin, mereka meletakkan golongan wanita mereka di bahagian belakang,
yang diketuai oleh Hindun. Dan apa yang berlaku, Abu Dujalah kata, kalaulah tidak kerana pedang ini menjadi amanah baginda sallallahu alaihi wasallam, dan kalau bukanlah kerana Nabi telah memerintahkan jangan membunuh para wanita dan kanak-kanak, nescaya aku telah membunuh orang yang berada di hadapan aku. Sedangkan orang yang berada di hadapan aku orang yang sangat dibenci, iaitu Hindun, katanya. Tapi oleh kerana memegang amanah, aku tidak membunuh wanita itu. Itulah peristiwa yang berlaku awal dalam peperangan. Dan insya-Allah kita akan dengarkan lagi sedikit tambahan daripada Al-Fadhil Ustaz Amin, bagaimana peristiwa yang sedang berlaku semasa peperangan ini berjalan. Dan insya-Allah saya mempersilakan Al-Fadhil Ustaz untuk menyambung kisah yang berlaku semasa dalam perjalanan peperangan ini, insya-Allah. Khalil tafadhal. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya kasihi lagi hormati Fadilatul Ustaz Abdul Hadi, yang saya hormati Ustaz Fizal, Ustaz-Ustaz, ayah-ayah, ibu-ibu yang dirahmati dan diberkati Allah Subhanahu wa taala. Boleh lagi ni tuan-tuan? Baik. Rentetan daripada peperangan tersebut. Ingat tuan-tuan, perang Uhud ini terbahagi kepada dua fasa. Fasa yang pertama ataupun pusingan yang pertama seolah-olah kemenangan berpihak kepada umat Islam. Tetapi malangnya, apabila daripada kalangan para sahabat, mereka juga manusia yang tidak lari daripada melakukan kesilapan, tidak mendengar arahan dan amanah yang disampaikan oleh Rasulullah. Apabila pasukan pemanah yang berada di atas Jabal Rumah turun sehingga berbaki 6 orang di atas tu, maka di saat itulah seperti mana yang Ustaz Hadi bagi tahu tadi, Khalid bin Walid mengintai dan menghidup peluang. Ini peluang keemasan untuk kita memberi pukulan mati kepada umat Islam dan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi para dhuyufur rahman, sebelum berlakunya peperangan Uhud, Quraisy juga mempunyai strategi mereka. Di antaranya mereka telah menghantar Abu Amir Al-Fuwaisid, iaitu seorang laki-laki yang menyimpan dendam besar kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan apa yang telah dilakukan oleh Abu Amir, dia telah menggali sekitar kawasan peperangan ini lebih kurang 10 lubang, dengan impian, dengan keinginan, dengan cita-cita dia nak Rasulullah jatuh di dalam lubang tersebut. Ternyata selepas daripada berkecamuknya pasukan perang ni, pusingan yang kedua, tahukah tuan-tuan, pusingan yang pertama pertempuran ini sepenuhnya tertuju 3,000 bilangan tentera menyerang 700 umat Islam ini, sepenuhnya tertumpu untuk membunuh keseluruhan umat Islam. Tetapi setelah pusingan kedua ni tuan-tuan guna akal dan tuan-tuan fikir, keseluruhan misi utama Quraisy pada ketika itu tertumpu untuk membunuh Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan lagi misi mereka untuk membunuh umat Islam yang lain, tapi misi kita kali ini nak bunuh Muhammad, agar agama ini mati, agar agama ini terbenam, agar agama ini sudah tidak ada lagi pengikut, agar agama ini kucak-kacir. Apa yang kita hidup hari ini sudah lakukan untuk menyatukan kembali ukhuwah sesama kita, tuan-tuan. Para dhuyufur rahman yang dirahmati Allah, maka di saat itu apabila Rasulullah cuba untuk mengumpulkan para sahabat, Nabi terjatuh di dalam salah satu lubang yang digali oleh Abu Amir. Para dhuyufur rahman, di saat itu datanglah satu orang laki-laki yang bernama Utbah ibn Abi Waqqas. Dia melihat peluang ketika Rasulullah jatuh di dalam lubang tersebut, kepala Nabi sahaja berada di kemuncak lubang. Boleh bayang tuan-tuan? Maka apa yang dia buat? Dia ambil satu batu yang besar, dia baling sekuat-kuat hati dia mengenai topi perang Nabi SAW. Ataupun di dalam satu lagi riwayat dikatakan, dia mengambil besi tempat penghadang tangan dia tu di dalam peperangan, dia baling tepat ke arah muka Nabi SAW, sehingga pecah topi besi yang dipakai oleh Rasulullah. Terbenam dua besi masuk ke dalam gigi gerham Nabi dan patah gigi Rasulullah pada ketika tu. Tuan-tuan, darah manusia agung ini mula menitik di perkarangan kawasan Uhud. Darah manusia yang cuba untuk membawa syiar Islam ini menitik di bumi Uhud. Jangan katakan sahabat menangis, bumi yang tersergam ini, bukit
masjid yang hebat ini juga menangis para duyufur rahmat. Tiba-tiba datang pula satu lagi lelaki yang durjana yang bernama Abdullah ibn Syihab. Bila dia melihat darah mula menitik daripada wajah Nabi SAW sehingga memenuhi kaki baginda, sekali lagi misi utama dia untuk membunuh Muhammad, dia balin batu dan kali yang kedua tepat ke arah Rasulullah. Para duyufur rahman yang dimuliakan Allah, maka di saat ini panji-panji perang Quraisy yang tadi sudah pun jatuh mula diangkat dan suara-suara Quraisy mula didengari. Muhammad dah mati, kembali membakar semangat golongan musyrikin. Para duyufur rahman yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ini perjuangan Rasulullah untuk bawa Islam kepada kita. Besok saya dan kita semua akan ditanya oleh Allah, apakah kamu hanya menjadi orang Islam yang semayang, yang makan, yang puasa, yang tawaf tanpa menyebarkan agama yang mulia ini? Para duyufur rahman yang dimuliakan Allah, disebabkan kerana keadaan Nabi SAW yang begitu kritikal pada ketika itu, siapa yang datang menjadi benteng kepada Rasulullah? Itu yang Ustaz Fizal cerita tadi. Gelarannya ialah Abu Dujana, panggilan dia ialah lilitan kematian di kepala. Nama sebenarnya ialah Simak Al-Kharsyah radhiyallahu ta'ala an. Tahukah tuan-tuan, dia telah menjadikan tubuh badan dia sebagai perisai untuk membentengi Nabi SAW. Di saat itulah datang sepada sahabat tu yang mai gigit tu, Abu Ubaidah Al-Jarrah. Di saat itulah datang Abu Ubaidah Al-Jarrah. Tuan-tuan tengok ni, datang Abu Ubaidah Al-Jarrah melihat darah mengalir begitu banyak daripada wajah Nabi SAW. Maka dia pun Abu Ubaidah cuba nak tarik serpihan-serpihan besi yang masuk di dalam rahang Nabi SAW. Luka daripada atas kepala sehingga ke kaki Nabi dipenuhi dengan darah. Maka usaha tersebut gagal, tuan-tuan. Apa yang dilakukan oleh dia? Dia telah menggigit kedua-dua besi tersebut menggunakan gigi dia, sehingga gigi dia patah di dalam peperangan Uhud ini. Apabila tercabutnya besi itu, maka darah semakin laju memancut-mancut keluar daripada tubuh badan Nabi SAW. Tiba-tiba muncul satu kumpulan sahabat yang mengatakan mereka bawa lari Nabi SAW menaiki bukit berhampiran di sini, bawa lari Nabi, dan panji Islam mula diangkat. Dan di saat itu diberitakan bahawa Rasulullah SAW masih hidup. Rasulullah SAW masih hidup. Maka di saat itu para sahabat bertakbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dan di saat inilah para duyufur rahman ingat, Rasulullah berkata kepada Sa'ad bin Abi Waqqas, wahai Sa'ad, aku menebus kamu dengan ibumu, dengan ibuku, maka panahlah musuh sekuat-kuat hati. Para duyufur rahman, di dalam sirah diceritakan anak panah Sa'ad bin Abi Waqqas pada ketika itu, satu anak panah mampu menembusi 10 musuh. Satu anak panah itu yang tak mustahil, berbelas-belas kilo berat dia. Satu anak panah yang ditarik oleh Sa'ad bin Abi Waqqas mampu menembusi 10 jasad musuh sehingga rebah. Dan pada ketika itu Quraisy pun lari meninggalkan Uhud. Dan keadaan ataupun keputusan perang 50-50 tuan-tuan yang dirahmati Allah. Selepas selesai daripada peperangan, maka dikumpulkan 70 syuhada Uhud. Dan di manakah dikuburkan 70 syuhada Uhud ini? Kita ikut Fadilatul Ustaz Haji Abdul Hadi untuk bawa kita dan kita menyampaikan salam dan doa kita kepada Ahlus Syuhada Uhud. Sekian dulu buat pagi ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan perang inilah merakamkan satu pengajaran yang sangat besar ke dalam umat Islam, bahkan kepada golongan yang berikutnya. Walau bagaimanapun keadaan, pastinya percaturan wajib dipatuhi. Walau macam mana pun dalam peperangan yang kelihatan semakin hampir mendapat kemenangan, jangan dihentikan sehinggalah benar-benar mendapat kemenangan. Dan peperangan inilah memberi pelajaran yang cukup besar. Rentetan daripada peperangan ini, Nabi SAW berjaya mengalahkan tentera musuh yang jauh lebih besar, 10,000 orang jumlahnya, yang berlaku dalam peperangan Khandaq. Untuk kita ketahui lebih lanjut, insya-Allah nanti kita akan singgah ataupun kita akan melihat medan pertempuran
sendiri. Kemudian selepas daripada itu, Nabi juga telah mencabar kuasa besar daripada kerajaan Rom pada waktu itu dalam peperangan Mu'tah. Dan akhirnya kemenangan mutlak berlaku di Masjid Ar-Raya apabila Nabi SAW telah memacakkan bendera dan mengepung golongan Quraisy pada waktu itu, dan akhirnya Islam bertapak keseluruhannya di semenanjung Arab. Dan yang sebagaimana yang disebut oleh Al-Fadhil Ustaz Amin berkaitan tentang anak panah ataupun busur Sa'ad bin Abi Waqqas, InsyaAllah andai ada kesempatan, InsyaAllah kita akan pergi melihat sendiri bagaimanakah besarnya busur tersebut yang masih lagi tersimpan di muzium yang terletak di Madinah ni, insyaAllah. Dan kalau jemaah diberi kesempatan untuk melihat, pastinya kita meyakini dengan melihat busur tersebut memang patut anak panah yang dibidik itu menembusi 10 orang kerana besarnya anak panah itu. Jadi insyaAllah mudah-mudahan kita diberi kesempatan untuk melihat busur tersebut insyaAllah di bumi Madinah ini insyaAllah.